Okay. Ni Kak Firi nak share pasal rak pinjam portable. Dia macam sesuai untuk yang atas sinki. Terutamanya macam yang dia punya sinki dia tak ada kabinet ke kan, ataupun dia punya tabletop dia dah penuh. Okay. So ni sangat-sangat sesuai untuk yang sinki ataupun dapur yang sempit. So macam tengok macam gambar ni. Okay. Tengok macam gambar ni. Alright. So dia letak pacak atas sinki. Okay. Yang bestnya, benda ni boleh di-adjust. Okay. Katakan kita tak suka pinggan kat sini, kita boleh letak ni kat bawah, kita boleh letak kat atas. So benda ni besi tau. Okay, besi yang bukan besi lembik, memang besi kuat. Memang besi kuat, memang lembik-lembik yang tak boleh. Okay, so ni tempat letak pisau. Ni tempat letak maybe kita boleh letak sudu kan, ataupun botol susu budak ke, botol susu anak-anak. So ni pinggan, piring apa semua tu. Yang ni pula cawan ataupun mangkuk-mangkuk. Yang belah sini kita boleh letak sudu ataupun senduk. So yang ni pula, kalau kita ada pisau, parang, kita pacakkan dalam ni. Okay, maksudnya ni ataupun maybe senduk yang panjang-panjang tu kan, kita boleh adjust kat situ. Tapi yang paling best ni dia boleh sesuaikan. Kalau macam kita tak suka pinggan kat sini, kita boleh letak kat sini. Adjustkan pinggan ni kat sini. Yang ni kita adjust pula. Kita punya sudu kita suka kat situ, kita letak kat belah sini pula. Okay, ataupun boleh adjust lah ikut cita rasa nak letak kat mana, kat mana-mana ke. So memang boleh disesuaikan. So sangat-sangat best kalau nampak macam ni. So kadang-kadang kita nak beli yang ni kan, tempat terhad kan. Jadi ni memang khas untuk atas sinki. Jadinya kepala paip tu dia tak langgar. Kita boleh mesh kan. Jadinya kalau katakan kepala paip rumah kita memang sengit sikit ke sini, jadi yang ni kita boleh adjust ke sini. So kita boleh mesh kan ikut cita rasa dan keadaan rumah kita. Dan dia memang ada yang besi, yang ni macam ni untuk satu mangkuk sinki dia. Kita ada juga yang untuk dua mangkuk sinki. Yang macam ni. Ni lagi lebih panjang lah. Ni lebih panjang. Ni lebih panjang, okey. Ni lebih panjang. Ni kotak dia. Jadi dia ada dua mangkuk sinki untuk kita sesuaikan. Ha, nak letak mangkuk pemotong apa? Kayu pemotong tu pun boleh kat sini. Boleh sesuaikan. Ini memang boleh ikut cerita tu. Dia letak buah pun kat sini ha. Tapi tak ada, tak payahlah letak buah kan. Okey, macam katakan nak letak sabun-sabun, okey. So yang kat sini ni kita boleh letak sabun. Kita boleh letak glow, kita boleh letak span kat atas ni. Jadinya dalam mangkuk sinki tu tak payahlah ada mangkuk-mangkuk span lagi. Itu semua sangkut kat atas tu. So dia sangat-sangat smart. Okay, ni je.